Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang uh, Alhamdulillah sesi khas Parlimen telah pun selesai ya, Kerajaan telah membentangkan way forward uh, untuk menangani isu tarif Bagi memastikan uh, kepentingan dan kesejahteraan rakyat dan juga PMKS Malaysia terus diutamakan Seperti ucapan oleh Yamal Muhammad Perdana Menteri kita, uh, pada pagi ini Saya ingin menegaskan beberapa poin ya, dari sesi Parlimen hari ini Uh, pertamanya uh, Malaysia menghadapi situasi, situasi tarif ini dari kedudukan yang kukuh seperti yang dis, um, disebut oleh Yang Amat Perdana Menteri ekonomi Malaysia stabil uh, pertumbuhan 5.1 pada tahun 2024 uh, dan pendek, pendek kata kita punya fundamentals are still strong uh, and we are facing this from a position of strength we will be of course affected uh, by any measures that are Uh, impose on the global economy and on Malaysia as well. So MOF dan BNM akan menyemak semula KDNK. Uh, dengan mengenai hubungan dua hala dengan Amerika Syarikat pun banyak dibincangkan uh, hari ini uh, di Parlimen uh, dan Amerika Syarikat sebenarnya adalah penting uh, kepada negara kita sebut uh, hubungan dua hala uh, sebagai rakan dagang kedua terbesar dan juga rakan dagang uh, di mana kita destinasi ekspor kita ke Amerika Syarikat adalah destinasi ekspor yang nombor satu. Ya. Yeah. Uh, dan juga pelabur asing terbesar uh, dalam pembuatan dan perkhidmatan uh, sejak 1980. Jadi kita hargai hubungan ekonomi dengan Amerika Syarikat. Walau bagaimanapun, ya, yeah, sebagai sebuah negara dagang terbuka, kita juga hargai hubungan ekonomi dengan rakan dagang yang lain. Jadi kalau boleh, kita perlu uh, pastikan strategi yang mesra kepada semua rakan dagang utama kita termasuklah China, China. EU, GCC dan sebagainya. Dan satu mesej penting, hubungan perdagangan dan pelabuhan Malaysia Amerika Syarikat adalah kukuh dan saling melengkapi juga. Kita juga ada membincang mengenai Pusat Tindakan Geokonomi Negara, NGCC. Ini adalah platform utama dalam menyelaras pelan tindakan kerajaan. Uh, dan kita ada empat pendekatan utama uh, Satu, diplomasi ekonomi proaktif Keduanya, melindungi dasar strategik tempatan Ketiga, diversifikasi pasaran dan akses dagangan baru Dan juga keempat, menarik pelaburan strategik Dan juga pemberkasaan industri tempatan uh, Dan uh, daya saing industri dan tanggapan umum Ini satu isu yang kita nak tegaskan uh, Kita perlu tegas dalam menegakkan undang-undang Hari ini kita baru saja mengumumkan bahawa bagi menangani isu kemungkinan transshipment dari negara tertentu ke pasaran Amerika Syarikat melalui Malaysia semua sijil tempasal bukan keutamaan ataupun non preferential certificates of origin kita NPCO untuk tujuan ekspor ke Amerika Syarikat akan dikeluarkan oleh MITI sahaja ya ini berkuasa mulai 6 Mei 2025 jadi semua pengeluaran NPCO ni, Certificate of Origin ni, ke pasaran mereka syarikat oleh majlis perniagaan ataupun dewan atau persatuan yang dah dulu dilantik oleh MITI sebelum ini akan dihentikan dengan seter-merta. Dalam masa yang sama MITI akan meningkatkan audit ke atas semua permohonan NPCO ni, Certificate of Origin ini, dan kita kami menyiasat dan mengambil tindakan yang sewajarnya. Ya dengan kerjasama Jabatan Kastam untuk membendung sebarang cubaan transhipment ke negara-negara lain terutamanya negara Amerika Syarikat. Kerajaan juga bersiap sedia untuk siasatan anti lambakan atau anti-dumping anti -dumping, jika industri tempatan mengalami kecederaan serius akibat import yang dilambak atau lonjakan import. Dan saya ingin tegaskan sekali lagi apa-apa semakan non-tariff barrier tidak akan menjejaskan dasar pemerkasaan vendor tempatan, GLC ataupun penyertaan Bumi Putra. Tumpuan kajian adalah untuk menambah baik prosedur teknikal. Untuk mengurangkan defisit perdagangan dua hala Malaysia dan Amerika Syarikat, ini tidak melibatkan pembelian besar-besaran secara membuta tuli, ya, tetapi meningkatkan ekspor kandungan tempatan, menggalakkan pelaburan semula oleh syarikat Amerika Syarikat dan juga mengukuhkan kerjasama inovasi dan teknologi kita juga telah memberi komitmen uh, uh, untuk kekal dengan dasar berkecuali dan multilateralism berfaksikan kepentingan nasional dan juga bukannya pengaruh geopolitik. Contohnya hubungan Malaysia-China masih kukuh. Malaysia juga terus menjalankan rundingan untuk menaik taraf dengan rakan dagang lain bukan saja dengan Amerika Syarikat. Dan dasar perdagangan Malaysia adalah terbuka, seimbang dan berprinsip. Jadi dan kita juga bersedia memberi taklimat tertutup kepada jawatan pilihan khas parlimen mengenai perkembangan rundingan. Kita akan adakan sesi libat urus juga dengan kerajaan negeri mengenai rundingan dan isu tarif uh, timbal balas. Jadi pendekatan kerajaan Madani ini dalam menangani cabaran tarif import mereka syarikat adalah berhati-hati tetapi tegas berpandukan prinsip dan fakta. Kita seperti saya sebut dalam pergulungan saya tadi kita tidak memilih jalan yang mudah atau tunduk kepada tekanan tetapi berunding secara berprinsip dan strategik. Dan kita juga mengalung-alungkan cadangan beberapa yang berhormat pada hari ini untuk kita adakan kokus parlimen dan kita akan juga seperti saya sebut tadi mengadakan sesi dua urus dengan kerajaan-kerajaan negeri dan juga pihak-pihak berkepentingan yang lain. Kita akan membuat keputusan keputusan yang strategik, konsisten dalam dasar dan cekap juga dalam komunikasi kita kepada semua demi kepentingan jangka panjang negara. Terima kasih. Uh, dalam perbincangan kita bersama-sama dengan pihak pentadbiran Amerika Syarikat uh, Kita mengatakan objektif utama uh, pertemuan kita adalah kita bukan sahaja nak kurangkan Tetapi kita nak go to zero lah kalau boleh tidak ada tarif dikenakan ke atas negara kita Dan kita dalam rundingan kita yang akan bermula Kita juga meneruskan objektif itu supaya kita dapat kurang-kurangnya mengurangkan tetapi objektif utama ialah kita nak, nak memastikan negara kita tidak dikedekat tarif terutamanya dalam sektor-sektor yang tertentu lah sektor-sektor yang penting bagi negara kita. Uh, dia setuju kalau ada ada persetujuan mengenai isu-isu yang dia pun boleh setuju. Dia macam dalam negotiation ni ada win and win lah. Yeah. We have to give and take. Kena reciprocal uh, dan perbincangan awal adalah untuk berbincang apakah skopnya dan apakah isu-isu teknikal yang perlu dibincangkan dan saya nak buat pengumuman di sini kita dah sign NDA ya supaya ya ni Masura sebagai chief negotiator kita timbalan ketua setusaha perdagangan akan mulakan rundingan dengan uh, esok pagi dengan assistant USTR uh, ya yeah what are Washington's demands? Washington demands I think there are four areas. Uh, number one is to uh, talk about the trade imbalance uh, from the formula you can see that the trade imbalance to them uh, which means trade deficit uh, is not something that they look uh, favorably to. Uh, and Malaysia based on their data has a trade deficit or they have a trade deficit uh, with Malaysia amounting to 25 billion US dollar. Secondly On the report, the NTE, uh, the issued by USDR talks about the non-tariff barriers. So on non-tariff barriers, um, there are many issues that they feel can be improved, um, and these are some of the things which they wanted us to look at. Um, today, in Parliament, we discussed, for example, the issue of halal. It's not about the halal certification, but the process itself, why it's taking longer than other certifications, for example, uh, and that's deemed as non-tariff barrier. The third one is issue about safeguarding technology, uh, technology security. Uh, this is again, I think, uh, been widely uh, mentioned by the Trump administration on the importance of U.S. technology not being uh, used by parties which they don't approve to. That's why they have this export restriction on chips, for example. So whatever chips that comes to uh, the Malaysia or to. Indonesia or even Singapore, they want to make sure uh, that countries like Malaysia, Singapore, or Indonesia uh, do not uh, allow those chips be, to be shipped to or smuggled to other uh, nations. Similarly, even the usage. So it's about technology safeguards. And finally, I think uh, what's also uh, important is uh, really uh, when you look at the investment itself, right? Uh, so they want uh, to see that um Malaysia uh, we do uh, invest uh, in uh, in in areas where they want us to support uh, their industries uh, in this case we are we are investing a lot today our uh, prime minister mentioned even the GLCs alone uh, the government link investment companies GLCs alone to date has invested close to 45 billion US dollars into the bond and equity markets uh, in the United States Transshipment one of the issues as well? Yes, transshipment is, uh, is one issue. That's why uh, today um, um, there's always been an issue. Um, that's why the imposition on solar, for example. right. Um, so today we have made an announcement just now uh, that any issuance of certificate of origin uh, for products that is going to the United States are no longer. Uh, under the domain of the chambers, uh, we we given authority to the chambers before this, uh, but now is under the authority of Miti, um, because under the FTA we have the authority, but because US and Malaysia we do not have an FTA, so that's why we allowed uh, the chambers uh, to issue, but given the cases that have been re widely reported. Uh, and we've done some initial investigation. We feel we have to do this uh, and we have to audit and do more checkings. Uh, and in the meantime, during this period, when the investigation is ongoing, we have to take back that power. Sir. Is there value to the, uh, the Transshipment? Well, we're still working on, on that. Uh. When, when exactly is the May, May the 19th. Yeah. Uh, it will, May, either May 19th or 20th. Uh, it virtually. will be done virtually. Actually, okay, one last question, if any, any. question to your Murmad, do you chintong? It's your floor. Um, <laughs> the you expect this um, mm. to continue uh, with the I don't expect the momentum to continue honestly. If we look at the global trend and we look at the revised numbers by IMF, World Bank on the world economy, and also the revised number by WTO on world trade. However, you see the spike in the first three months, especially last month in March. That is because we believe that companies are exporting quickly and also stocking up, front loading a lot of the goods that's required um, before the tariff uh, comes into effect. Uh, so I don't think that the number that you see in March it was a record number. I don't think that is sustainable uh, going forward. So the short answer to your question is I don't think it will be as strong uh, going forward. Thank you. Terima Terima kasih.